Okay, Zen. Assalamu alaikum. What's your name? What's your name? Ha? Zen intro sikit untuk kamera. Zen siapa? Siapa nama dia? What's your name? Where are we? Zen, where are we? Zen ada mana sekarang? Ha? Ada pulau, pulau mana? Pulau apa? Pulau Kapas. Zain suka tak Pulau Kapas? Best tak? Best tak? Dia ada kulit. Ada kulit? Okay, bagi tadi kulit. Okay. Best tak Zain kat Pulau Kapas? Hmm? Zain nak balik tak? Tak nak balik? Nak duduk kat sini? Ha? Tak nak balik rumah KL? Tak nak balik rumah Terengganu? Rumah kampung? Tak nak balik kampung? Nak tukar bermas tautin duduk kat sini? Bermas tautin? Oh, duduk kat sini? Nak? Are you sure? Kenapa Zain suka duduk kat pulau? Zain suka buat apa dekat pulau? Hmm? Cantiknya. Ha? Ha? Cantik. Ha. Zain pergi snorkeling tadi. Pergi swimming. Zain swimming macam mana? Macam tu. Lagi? Ah. Oh, best. Zain tengok fish. Lagi? Fish. Ha. Gigit daddy. Fish gigit daddy. Fish gigit daddy kat mana? Kak lag tadi. Ha, tadi buat apa? Bunyi. Ha. Apa lagi Zain nampak? Hmm? Mama fish, mama buah. Yeah. Stripy fish. Cantik tak? Cantik. Turtle? Tak nak turtle. Tak tengok turtle. Zain naik boat tadi. Best tak Zain naik boat? Zain suka naik boat? Ada air, ada cacing. Haa, ada dolphin, ada air lagi? Ha? Ada Zain. Ada Zain lagi? Ada ibu. Ada ibu lagi? Ada daddy. Ada daddy lagi? Ada abang. Ada abang bawa. Ha. Lagi? Tak ada? Tak ada? Zain petang ni kena balik darat lah. Ke tak nak? Nak. Zain suka duduk pulau? Best? Best tak? Ha? Best. Best. Okay. Zain nak jadi beach boy? Ha? Nak. Tak nak? Tak nak jadi beach boy? Nak lah. Tutup mulut. Tutup mulut. Hmm. Zain tengah apa tu? Hello? Hello? Okay. Zain, say bye everybody. Zain nak pergi pulau. Say bye. Ibu bawa ni. Ibu bawa kacang. Okay, bye. Say bye. Assalamualaikum. Oh, dah ngah duduk kat pulau. Okay, bye everybody. Bye. Ui, bestnya dekat Pulau Kapas.